Lagi. Sponsor kita. Okey. Satu Muhammad Arif Arifin. Oh. Baik dah weh. Pinuk dah weh. Oh, nombor satu. Kita situ. Pengarut apa? Ah, cepatlah kata dia. Bokong. Okey. Wei, awak ni betul. Wei, orang nak bagi. Ya taklah. Ada letih. Ah, cuba mula. Ah. Okey. Kedua Wahalif, Wahalif pencen ah. Atir Rifki. Sampai belau-belau tak lama. Rifki. Ya, ni hadiah sangkoti. Ah, macam tu. Alright. Dah dapat dah. Hadiah disumbang oleh Syam Hagal ni. Eric. Ha. Aku mampu ya. Lepas ni orang main rumah hang saja minta minta sponsor. Jauh ya. Alright. Kelak kelak. Ahmad Idris. Ahmad Idris kawan kawan kawan. Hey. Okay. Alright. Rozaimi. Rozaimi Jamil. Dapat pelik tu. Okay, 1, 2, 3. Alright, terbaik. Okay. Rozaimi Aziz Hashim. Ah, wow, oh. Tahu betul. Terbaik ya. Eh, Zaharuddin. Ya, ya. Baru, baru. Cepat-cepat kita foto kau. Lagi nak kerja ke ya? Okey. Ah, boleh hero pegang jelah kena gaya pun. Okey, 1 2 3. Sapuan Sansuti. Alright. Wan. Okey, tinggal gambar. Alright, 1 2 3. Okey. Nazarul Nazri. Mazuki. Ha? Ah. Masuk. Oi, Mami tak lihat kita ni. Pak Mi. Lek abang jangan bodoh. Mami tak lihat. Cuba tu nombor sekali. Tengok. Mana tadi ada dia? Ada. Lama bro. Okey. Ada okey. Dia habis. Ni. Ada sok water pula casting. Hai, buat kat datang masak kita. Okey. Muhammad Sofian. Pian pian. Alright. Kairi Nasmi. Ah. Tidak ada wah 3K. 3K. Okey, terbaik. Okey, 1 2 3. Alright. Pegang Abang Man. Abang Man apa? Ah, dah bunyi. Ah, jangan. Video. Oh, tai dah. Okay. Alright. Baik. Yo, nak mana boleh dulu? Ajar. Ini juga. Makan banyak tak kenal. Aslan. Ah, jom. Okey, kau teriak ni. Okey, 1, 2. Okey, alright. Balik. Oh, kena. Ini buat sungai maki. Sungai maki ke lepi mah kalau hitam. Balik lah umpang. Alright. Awas Syahroi. Syahroi. Oh, banyak ni. Wei.
Alright. Adi. Adi yang terlebih ke? Ya, hak yang dua kaki ni. Ha? Orang-orang. Masa tu tu? Orang-orang tak masa dia sebenarnya. Okay, tu dua, tiga. Alright. Okay. Dah abang mandi kita. Abang mandi? Ya. Ah, meh. Dah. Sebenarnya. Lah dia lah. Lah. Oh, tahu nak bedok ni. Oh, yakin bagi dia. Okey. Okey. Okey, selesai. Okey. Selesai. Dia lalu tukar kamera ni, tak ada gambar. Jom, grup foto.